Mama ada money. Mama, I have money. I have big money. Yeah. Dia memujuk kan? Mama main-main lah. Biarlah nak minum. Mama bohong, mama main-main saja. Mama kau mainan. Kau sudah ada. What is this? Dah lah, diam. Besok sudah mandi kan? Wangi. Sudah mandi, wangi. Apa tu? Siapalah baca ini? Yalah. Apa tu? Hantu. Dia cakap begini. Kamu apa? And 4 and 5 and 6 and 7 8 Dekat mana? Food? Ha? Tak ada food. Teruntuk mana? Komplek teruntuk. Oh, festival food dia kata. Tak ada. 3 hari. Last esok. Festival dia tu. Kelakar juga apa ni. Ingat tak dia nak makan itu? Dia siap ambil gambar. Ambil gambar dekat tu. Dia bilang kalau nak lepak minum. Dah tak nak. Lepak minum. Sini ke? Teruntung. Belakang sana. Ni ke? Bukan. Sebelah kanan ni. Bukan. Kiri. Bukan. Bukan teruntung. Festival food. Siapa lagi hujan-hujan ini? Ha. Festival food. Hujan-hujan. Esok hujan lagi. Dia buat tarikh tak kena. Kemek kereta depan ni. Ada kan kopi-kopi tiam kan? Ada. Beli order minum kopi panas. Kita minum kopi O. Kopi O. Kopi panas. Ni kopi tos ni ya? Buka lagi. Kopi tos. Kopi tos. Kita minum. Nanti Isnin kau sekolah lah ya. Boleh? Sekolah dah Isnin boleh? Boleh lah sekolah lah Isninnya nak. Sekolah Isninnya hari jadi apa nih? Nanti ada cek pergilah. Tantan yang sakit ya. Pergi je. Yang kau sudah hantar ke MC sakit doktor? Doktor? Cikgu? PM dengan si Michelle tu cikgu dia. Ada. Ha? Tak. Lepas tu nak ambil balik. Hantar lah sebab ada orang hantar tu cuti sakit.
institution. Okay. Where Bapak work? In the hospital. In the hospital. Pandai cakap. AA. ST? AA. Okay. In the hospital. Okay. Where you home? Where do you live? Taman Seri Damai Perdana. Batu Enam. Okay. What is name your mama? Isna. Muhammad Amin. Okay. Okay.